是的，这一场将将近100万令吉的小店烧成灰烬的大火，令辛苦经营生意的小商户既扎心又无奈。他们因此希望地方政府和人民代议士在这个非常时刻能够伸出援手，协助他们寻找新的地点，早日重新开门做生意，养家糊口。在大清早降临的火山将商区内上百名商户的心血烧个措手不及。虽然来自蒲种、沙登、八打岭在野的消防队伍总共6辆消防车紧急出动，也阻止不了火山吞没整个商业区。Saya start berniaga dari mula-mula uptown ni buka. Hari pertama dia buka saya berniaga sampai hari ini. Daripada 2 lot saya sekarang ada 6 lot dekat dalam. Kerugian memang ratus ribu lah.Sebab saya niaga web dekat dalam, sebab dia punya costing memang tinggi, saya memang ratus ribu lah, dekat 200 ribu habis bakar macam tu aja. 初步估计，大火造成的损失将近100万令吉，商户六神无主，只能期待市议会伸出援手，在寻找新的营业场所或财务周转方面，助大伙儿渡过难关。Kalau ikutkan kepada peniaga-peniaga di sini, dah tentu kita harapkan.Mestilah ada tempat-tempat baru, tapi mengikut kepada pihak berkuasa tempatan, YB, juga Ahli Majlis yang berada di kawasan ini, mereka juga sedang cuba untuk membantu pihak peniaga-peniaga di Uptown Pucung Permai ini daripada segi bantuan kewangan dan juga mungkin tapak-tapak sementara yang lain.Sementara Uptown Pucung Permai ini dibangunkan semula. Pucung Permai 上城商业区开业8年，商户以乌裔贩商居多。保守估计，每户商户至少蒙受2万到8万令吉的损失。基于当初打下的商业基础和客源考量，商户希望官方能安顿大家在同一区继续营业。马新社新闻台采访报道。